Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga So, tajuk saya ialah PRN Sabah Game changer besar telah berlaku Jika audio jelas boleh tolong maklumkan ya Di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya ya Reggie Jesse, Rita Odin Dan aa, seperti biasa jika anda menonton di Youtube Minta bantuan jasa baik anda tekan butang member atau join Dan juga lihat di ruang komen saya letak ya link telegram saya anda klik dan join telegram berkenaan di mana saya akan mula membuat undian-undian berkait dengan PRN Sabah. Okey. Now, sudah dua live berturut-turut saya telah membuat satu ramalan berkenaan Sabah dan ini telah mengundang komen-komen uh, yang saya uh, alu alukan Ya, ada saya lihat ada crowd sikit masuk dari Sabah yang kata ya ah ramalan mengarut lah don't dream don't, jangan mimpi lah tapi sebenarnya saya mengalu-alukan sebab saya hendak pandangan pandangan berbeza so saya telah membuat satu dakwaan jangkaan sebenarnya uh, dalam dua-dua live iaitu bahawa Barisan Nasional akan buat kejutan di Sabah dan uh, uh, setelah membuat jangkaan pertama, ada satu pihak politik yang telah yang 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 sebenarnya masyur dalam uh, bidang pilihan raya ni, yang secara dengan syarat saya tidak rivelah siapa dia, telah membuat satu cabaran kepada saya, ya satu per, dia ber, buat satu pertaruhan dengan saya. Dia kata kalau kamu berani ulangi uh, jangkaan kamu uh, maka kita bertaruh ya tapi bukan duitlah ada benda lainlah so saya setuju dan saya telah ulangi dakwaan saya semalam atau jangkaan saya semalam iaitu pada PRN Sabah Barisan Nasional sama ada akan menjadi parti atau gabungan paling dominan maknanya dari sudut pengutan kerusi berbanding mana-mana gabungan lain dia akan terbanyak atau seteruknya pun sama banyak dengan satu lagi gabungan mungkin warisan mungkin GRS kita tidak tahu okey now setelah saya mengulangi ada satu lagi kali ini pemimpin politik juga saya tidak boleh namakan yang pun telah said the same thing adakah kamu berani ulangi uh, Dakwaan kamu dan uh, saya kata uh, atau jangkaan kamu saya and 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 stick stick to it, ya, supaya semua orang tahu, ya, awak telah buat jangka ni. So saya kata ya, saya akan buat semula. Uh, kita ada pertaruhan kita dan uh, saya ulang sekali lagi. Dan hari ini saya akan jawab beberapa soalan yang telah diajukan oleh penonton dan juga pemimpin berkenaan. So, saya ulang. Barisan Nasional saya jangka akan buat kejutan di Sabah di mana seteruk-teruknya pun jumlah kerusi yang dia pungut sama dengan satu lagi gabungan yang mungkin GRS mungkin warisan saya tidak tahu. Okay. Now, uh, pemimpin ni telah meminta saya rujuk kepada satu klip video kecil. Saya tidak tahu mengapa dia minta saya rujuk tapi saya rujuklah bersangka baik kan dan klip ini adalah daripada seorang pemimpin yang saya hormati tetapi sekarang dia berada dengan PAS iaitu Anwar Musa so bila dia kata Rujuk I say okay I will go and Rujuk saya, saya pergi Rujuk dan klip itu terkandung di dalam Facebook Anwar Musa so di dalam klip itu Anwar Musa memberi logik berkenaan dengan prestasi PH ya penerimaan PH di Sabah dan juga BN mengapa BN dulu menang besar ataupun mengapa prestasi BN dulu dan mengapa kita tidak boleh kaitkan dengan prestasi BN dulu kerana uh, BN ya selepas PRU 14 2018 apabila BN tumbang parti-parti Sabah parti-parti uh, tertentu dari Sabah yang dulu bersama barisan dia keluar dari barisan nasional jadi barisan nasional yang ada sekarang bukannya sama dengan barisan nasional dulu pada 2018. Pada PRN Sabah 2018 yang menang 28-29 kerusi, entah berapa kerusi lah, banyak kerusi lah. Sebab ia melibatkan banyak parti Sabah. Okey, itu point yang valid okey oleh Anwar Musa. So, saya dah rujuk video itu seperti mana yang diminta oleh pemimpin berkenaan. Jadi, jika pemimpin berkenaan sedang menonton, dia tahulah. Saya dah beritahu sekarang Saya dah tonton Anwar Musa juga mengetengahkan bahawa Pakatan Harapan tidak begitu uh, ter, Diterima oleh Di Sabah Disebabkan DAP okay. uh, So betul juga Sebab DAP dia Awak lihat PRN yang lepas dia Dua kerusi PKR enam kerusi Jumlahnya lapan kerusi Pakatan Harapan So semua dari sudut itu ada Kebenarannya tetapi untuk melihat betapa, betapa uh, adakah relevan maklumat itu kepada PRN yang bakal berlaku ni saya fikir ada banyak perkara yang sama ada Anwar Musa terlepas pandang atau atau tidak saya tidak tahu tetapi kita tidak ada data tertentu kerana ada perkara-perkara yang berlaku buat kali pertama yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Dan ada juga satu perkara yang Anwar Musa telah terlepas pandang dan tidak sebut. Okay. Now, di PRN Sabah yang bakal berlaku ni, ini, ini bacaan saya, ini berdasarkan kajian saya dan satu kumpulan pemikir dan sedikit maklumat risikkan lah. Okay. Di PRN Sabah yang bakal berlaku, parti warisan akan bertanding semua 73 kerusi. Pakatan Harapan akan bertanding 23 kerusi. Barisan Nasional akan bertanding 41 kerusi. GRS saya tidak begitu pasti dia 50 kerusi ke 49 kerusi ke 51 saya tidak pasti but around that figure lah. Okay. Now, GRS tidak akan bertembung dengan Pakatan Harapan. Barisan Nasional tidak akan bertembung dengan Pakatan Harapan. Kerana GRS bekerjasama dengan Pakatan Harapan, kalau ada pun bertembung mungkin satu dua kerusi saya tidak pasti. Barisan Nasional sah tidak bertembung dengan Pakatan Harapan. Dia kira parti-parti yang mesra dan kerjasama di peringkat persekutuan. Jadi, di kerusi yang ditandingi Pakatan Harapan, pesaing dia, hanya pesaing utamalah kita jangan ambil parti-parti kecil yang lain dan saya tidak akan mempertimbangkan perikatan nasional sebab bagi saya perikatan nasional uh, tidak ada masa depan yang besar dalam PRN ini jadi pesaing utama uh, pakatan harapan ialah parti warisan okay di Sabah It, ya, dia akan bertembung dengan parti warisan tetapi GRS bila dia bertanding dia akan bertembung dengan di banyak kerusi dengan bukan semua kerusi tapi di banyak kerusi dengan Barisan Nasional dan Parti Warisan. Okey. Ada kerusi-kerusi tertentu dan saya dan kumpulan pemikir yang saya selalu berbincang ni sudah menilai kerusi-kerusi berkenaan secara detail. Di mana GRS Parti Warisan dan barisan nasional akan bertembung. Now, kalau awak baca komen penonton, ada satu penonton dalam live lepas dia di, di YouTube dia komen dia kata bukankah jika GRS warisan dan barisan uh, bertembung, warisan dan barisan akan memecahkan undi masing-masing menyebabkan kelebihan ada pada GRS. Okey, itu satu pandangan dan pendapat. Bagi saya, dan bagi pandangan saya, saya dah beritahu rakyat Sabah ni dia cenderung untuk memilih parti yang dia fikir jika jadi kerajaan dia akan mesra dengan kerajaan persekutuan. Jadi parti yang ber, dilihat boleh bekerjasama dengan kerajaan persekutuan atau boleh mesra dengan kerajaan persekutuan atau terlibat secara langsung atau tidak langsung dengan kerajaan persekutuan selalunya dari sudut sejarah menjadi keutamaan. Okay. Alright. So, kalau kita lihat GRS dengan warisan, mana yang dikira dalam suasana politik sekarang lebih mesra dan berkait dengan kerajaan persekutuan? Jawapannya GRS. So, GRS ada keutamaan. Okay. So, dari sudut itu, ya yeah, barisan uh, uh, dan ah sorry ya dan juga barisan nasional satu rakyat Sabah dia tahu barisan nasional ni bekerjasama dengan uh, terlibat dalam kerajaan persekutuan. So GRS dan barisan nasional dari sudut itu ada saham yang lebih tinggi berbanding warisan. Okay. Now di kalangan rakyat Sabah yang mem Cenderung memilih parti yang dikira mesra Atau boleh kerjasama dengan kerajaan persekutuan Ada di antaranya ma Mahu hanya parti tempatan Dan ada di antaranya Boleh terima parti persekutuan Jadi di situ Ya GRS dengan barisan nasional Ada kekuatan Yang saya kira Err uh, kena tengoklah kerusi tu kalau kerusi tu pribumi Sabah ramai mungkin GRS ada kelebihan ya kalau di kawasan-kawasan bandar mungkin barisan ada kelebihan so sukar nak predict itu tapi dua-dua ada uh, kelebihan sebab ada se rakyat Sabah ni yang cenderung memilih parti yang mesra atau boleh kerjasama dengan kerajaan persekutuan ada sebahagiannya yang hanya mahu parti tempatan so mereka akan pilih GRS ada pula yang boleh terima parti dari persekutuan. So, mereka mungkin pilih barisan nasional. Okay. Tetapi, ada dua parti tempatan di situ. Di kerusi, banyak kerusi. Iaitu GRS dan warisan. Di mana berlaku pertembungan antara barisan nasional, GRS dan parti warisan. Dalam pertembungan tiga penjuru ni, dua parti tempatan iaitu GRS dan warisan suka tak suka warisan akan pecahkan undi GRS. Kelebihan dapat kat siapa? Kelebihan dapat kat Barisan Nasional. Jadi disebabkan kerusi-kerusi di mana berlaku pertembungan tiga penjuru ni, berdasarkan kajian kita, jangkaan kita di beberapa kerusi ni Barisan Nasional akan dapat keutamaan. Itu jangkaan kami. So di situ Barisan boleh pungut lebih banyak kerusi, itu jangkaan saya. Okay? Now, so keadaannya tidak sama macam dulu. Keadaannya tidak sama. Dulu parti-parti, contohnya Warisan ni, asal usul dia dari mana? Dia dia sebelum jadi Warisan dia asalnya ber, uh, pemimpin dia semua bersama Barisan Nasional. Semuanya ni dari barisan nasional. Tapi sekarang, mereka bertanding di di situ. Tapi undi akan pecah. Dan barisan adalah parti persekutuan. Jadi dari sudut itu, dia akan dapat kelebihan. Jadi, tindakan GRS untuk ya memusuhi barisan kurang bijak kerana secara tidak langsung barisan sekarang ada kelebihan, Ya So kamu tidak boleh, ya memang Anwar Musa dia kata ya kamu tidak boleh bandingkan dulu. Sebab dulu baris, barisan dia ada parti-parti tempatan, kemudian parti-parti tempatan ini telah keluar betul. Tetapi dah keluar pun, kalau kamu lihat sekarang dinamik yang berlaku, ada kemungkinan besar undi akan pecah. Bila undi pecah, undi parti tempatan pecah parti persekutuan dia ada ke, dia mungkin dah ada kekuatan tambahan di beberapa kerusi di mana berlaku tiga penjuru okey faham okey bila okay. faham itu kita beralih pula kepada pakatan harapan ya pakatan harapan dulu tidak begitu diterima betul tetapi awak lihat kes bersatu ya now PRN Sabah 2018 Disusuli dengan PRN 2020. Kerana selepas berlaku langkah Sheraton, Bersatu ni beria-ia dan barisan nak mencetuskan PRN lagi sekali. Of course, rakyat Sabah pada masa itu tak happy lah. Mengapa nak cetus? Sebab mereka nak ubah landscape. Sebab Bersatu dengan barisan dengan PAS ni semua dah kawal kerajaan persekutuan. Jadi di peringkat negeri mereka juga nak kawal kerajaan negeri. Jadi mereka beria-ia hendak adakan PRN dan pada masa itu Anwar Musa sebahagian daripada barisan dan dia ada jawatan tinggi dalam barisan dan dia sebahagian daripada penggerak kita boleh anggap penggerak untuk cetuskan PRN. Jadi di peringkat negeri mereka nak kawal negeri itu. Nak bersatu ni dikira parti baru pada masa itu. Ya, bersatu ni diwujudkan saya rasa 2016, 2017 kemudian dia pilihan raya pertama yang dia menang ialah 2018. Kemudian dua tahun selepas itu tiba-tiba pada PRN Sabah Bersatu boleh menang 11 kerusi. Parti baru. Parti baru. Ora dia Melayu. Ora dia UMNO. Pemimpin watak utama dia Tun Mahathir dan UMNO uh, dan Muhyiddin. Tun Mahathir reputasi dia di Sabah tidak begitu baik. Kerana dulu ada ada orang buat uh, Tun Mahathir lah Terlibat secara langsung lah Tidak langsung lah Di bawah pentadbiran dia Skandal IC Sabah dan sebagainya nah. So Tapi Tun Mahathir pada masa tu Lepas langkah syaratan Memang Muhyiddin dah buang dia daripada uh, Buang dia secara tidak terhor kehormat, terhormat Terhormat daripada bersatu Kerana Muhyiddin nak jadi Perdana Menteri Tetapi aura bersatu ni dikaitkan dengan Tun Mahathir dan Muhyiddin Orang AMNO, orang AMNO. Perlembagaan Bersatu pun adalah ciplak daripada perlembagaan AMNO diubah suai sana sini. So, parti baru tiba-tiba 11 kerusi dalam PRN. Itu satu pencapaian yang menakjubkan. Pada masa itu dekat dekat-dekat dengan PRN. Saya pernah buat satu live. Dan di dalam live itu saya kata Bersatu akan buat kejutan kecil. Nah, pada masa itu bukan semua ramalan saya betul. saya tak berapa tahu sangatlah nak baca pilihan raya. Tapi saya pernah buat ramalan bersatu akan buat kejutan kecil. Dan orang gelak saya. Dia kata bersatu ni bau. Saya kata mudah. Orang sabar. Dia sama ada dia pilih parti tempatan. Ada sebahagian boleh terima parti sepenempatan. Ada yang boleh terima parti persekutuan tapi asalkan parti-parti yang dipilih itu mesra atau bekerjasama dengan kerajaan persekutuan atau sebahagian daripada kerajaan persekutuan. Dan saya kata tambah pula bersatu presiden dia adalah Perdana Menteri. Dan memang tepat bersatu menang 11 kerusi. Okey. Sebab bersatu presiden dia Muhyiddin Yassin dan Muhyiddin Yassin pada masa itu adalah Perdana Menteri. Okey. So itu adalah satu pencapaian yang awak tidak boleh buang daripada mana-mana jangkaan ramalan atau perbincangan. Okey. So DAP PKR tidak pernah jadi sebahagian daripada kerajaan persekutuan pada masa uh, PRN diadakan. Tetapi sekarang bukan hanya PKR adalah sebahagian daripada kerajaan persekutuan. Dia adalah parti yang dah wujud 20 lebih tahun, 30 tahun, lebih 20 tahun dan presiden dia adalah Perdana Menteri. Dan kalau awak masih ingat, selepas PRU 15, demi mewujudkan kerajaan persekutuan, DAP telah memohon maaf kepada Sabah atau Sarawak saya lupa. Sabah yang ingat. So, dan dan DAP dia telah kurangkan retorik dia yang dikira di bawah Anthony Locke ni dikira tidak disukai oleh orang Sabah. Okey. Maknanya kalau dulu tak tak pernah PKR pada mana-mana PRN tak pernah PKR pada ketika Sabah masuk pilihan raya, PKR sebahagian daripada kerajaan. Kini bukannya dia sebahagian dari kerajaan presiden dia adalah Perdana Menteri. Jadi, berbalik kepada kenyataan asal saya. PH, di kerusi yang dia pertanding, pesaing utama dia ialah warisan. GRS tak ada, barisan nasional tak ada. So, dua komponen utama. Kalau ada perikatan, saya kira kita, saya saya tak tak indah lah. Saya tak indah. Jadi, tumpuan rakyat Sabah, saya beritahu, rakyat Sabah ni dua jenis. Dia boleh terima Uh, dia utamakan parti yang boleh kerjasama dengan kerajaan persekutuan atau mesra dengan kerajaan persekutuan atau sebahagian dari kerajaan persekutuan dan dia boleh dia boleh terima parti sedemikian sama ada ada yang hanya mahu parti tempatan ada yang hanya mahu uh, ada yang boleh terima parti yang uh, dari pusat tetapi jika Pakatan atau PKR lawan Warisan. Warisan buat masa ni tidak dilihat sebagai parti jika dia bentuk kerajaan, dia boleh mesra dengan pusat. PH dilihat begitu. GRS dilihat begitu. Barisan dilihat begitu. Warisan no. Maknanya bu bukan semua kerusi. Saya tidak tolak ya, ada kerusi-kerusi PH lawan Warisan, Warisan akan menang. Tapi ada kerusi-kerusi yang PH berpotensi menang. So, peri, saya jangka PKR akan menunjukkan peningkatan dan di atas dasar itu, warisan akan menunjukkan perosotan dan sekaligus barisan barisan nasional akan menunjukkan peningkatan. Barisan nasional sama ada akan jadi parti paling dominan atau seteruk-teruknya sama dengan satu gabungan yang lain. Mungkin warisan, mungkin GRS. Saya kira GRS lah. Okay. So, pilihan raya ni akan didominasi oleh GRS. Hari ni saya beri tambahan. GRS, Pakatan Harapan dan barisan. Barisan yang akan dominasi. Okay. Now, ada satu game changer yang telah berlaku dan saya tahu ianya akan berlaku tetapi saya tidak ingin ulas selagi ianya belum berlaku iaitu keputusan kerajaan untuk tidak merayu ya, keputusan mahkamah berkait dengan tuntutan hasil 40% Sabah jadi bila kerajaan telah memutuskan untuk tidak merayu sekaligus mengiktiraf keputusan mahkamah sebagai muktamad Ya, iaitu Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu sebagai muktamad mengiktiraf tuntutan 40% hasil Sabah oleh Sabah ini akan menjadi faktor lonjakan anjakan awak nak kata apa lah uh, kegembiraan rakyat Sabah ya. dan ini akan menaikkan saham Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di Sabah actually ia akan menaikkan saham GRS juga jadi ini tu sudah pun menjadi game changer di Sabah alright ha so game changer ini akan meningkatkan ya kemungkinan Kerajaan yang terbentuk ialah kerajaan GRS, PH dan Barisan Nasional di Sabah. So itu sahaja. Ya? Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga.